Lina ucapkan ribuan terima kasih to all my subscribers dan juga to all my viewers. Okay, so now we are in 2021, so there are more cooking videos for y'all. Stay tuned and stay connected with Lynn's Kitchen. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. So sekarang bol ni kan, tengok dia dah jadi macam ni. So sekarang Lina nak masukkan dalam tepung yang kita keluar dari paket tu ya. Macam ni. Kita kena salutkan setiap bol tu macam ni. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okay, hari ni apa lagi? Today is the Christmas and today Lina nak buat something special for y'all. Sebelum itu Lina ucapkan Merry Christmas to all my Christian friends and We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nah, sekarang nak potong satu ni 6 ya. Sebab 4 tu nampak terlalu besar. Okey kawan-kawan, itu dia kita punya cornflakes chicken finger. Dah ready untuk dihidang. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan lupa cuba. Tutup steamer. Yes, itu dia kita punya silken tofu steam. Dah ready. Kalau let's say you nak minum dia sejuk-sejuk pun boleh. Kalau nak minum panas-panas pun boleh. Memang dia sedap dan memang banyak berkhasiat untuk badan. Wow, so nice. Memang tea ni banyak khasiat untuk badan kita. And then anda boleh minum dia sejuk-sejuk ataupun panas-panas, no problem. Kek-kek yang Lina buat sebelum ini pun semua senang tau kawan-kawan. Cuba kat rumah. Memang kanak-kanak suka makan. Especially my butter cake, my cake suji and also my fruit cake, chocolate marble cake.
and then carrot cheesecake. My carrot cheesecake tu kan, I dapat good comments from all my friends, those who are tried, and also the butter cakes. Kawan, tengok sini, yang ni ayam yang kita goreng tadi ya. Lina dah potong macam ni. And then tauge sedikit, sengkuang tu hiris halus macam ni atau potong panjang-panjang. And then tofu ni Lina dah goreng ya, 2 ketul je. And then timun, dan sekarang Lina tumbuk sedikit biskut Mary bersama dengan gula. Dan ini dia kuah kacang. Tengok kuah kacang dia cair tau. Dia bukan pekat macam kita buat untuk sate. Just tambahkan air je. So sekarang kita boleh buat plating. Lina masukkan sedikit sengkuang. And then sedikit timun. Sedikit tofu goreng. Kalau nak letakkan telur rebus pun boleh. Dan tauge. Okey, atas ni sebelum kita tuangkan kuah, kita kena susun ayam. Kalau nak ayam tu sedap, itu semua dengan marination dia. Okey. Okey, atas ni kita taburkan serbuk biskut Mary. Ini resepi I punya mother-in-law. Dan kita tuangkan kuah kacang. Okey kawan-kawan, itu dia rojak ayam kita dah ready untuk dihidang. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat super crispy fried chicken for you all. Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat macaroni. Creamy and cheesy macaroni. Macaroni ni nanti Lina nak masak dalam oven pun. So this is consider Lina masak atas api dan Lina nak masukkan dalam ketuha untuk dapatkan cheesy macaroni. Resepi ni kat rumah, senang kan untuk buat, memang sedap pun makan. So jangan lupa untuk cuba resepi ni kat rumah. Lagipun sekarang MCO dah start kan, so ramai yang kena duduk rumah. Jaga diri, jangan keluar pergi makan-makan semua. Kan ada Lin's Kitchen. Anda boleh dapatkan pelbagai jenis resepi dari Lin's Kitchen tu, dari local sampai western and modern and North Indian, South Indian, African and Chinese. So many varieties of masakan Lina dah buat. So cubalah semua resepi kat rumah.
And then jaga diri, stay safe dengan you punya family. So Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Hello friends, welcome back to season 10. Stay tuned. See you tomorrow.